Assalamualaikum murid-murid. Bertemu lagi kita dalam PDPR Bahasa Melayu tahun 1. Hari ini kita akan pelajari unit 11, Kita Selamat di Sini dengan tajuk Kata Tanya. Mari kita lihat apakah objektif pembelajaran kita untuk hari ini. Pada akhir pembelajaran, murid dapat menyebut 4 kata tanya yang telah dipelajari. Murid juga boleh membina ayat dengan menggunakan kata tanya dengan betulnya. Sebelum kita pergi lebih jauh, mari kita fahami dahulu apakah itu kata tanya. Kata tanya ialah perkataan yang digunakan untuk menanyakan atau menyoalkan sesuatu. Contoh kata tanya ialah apa, siapa, mana dan bila. Seterusnya, mari kita lihat penggunaan setiap kata tanya. Apa digunakan untuk menanyakan benda atau haiwan. Siapa pula digunakan untuk menanyakan tentang individu atau nama seseorang. Bila kita gunakan untuk menanyakan tentang masa dan waktu. Akhirnya mana, kita gunakan mana untuk menanyakan tempat. Jadi, bagaimanakah caranya untuk kita menulis kata tanya di dalam ayat? Mari kita lihat contoh ini. Kata tanya di dalam ayat mestilah dimulakan dengan kata tanya dan diakhiri dengan tanda tanya. Contoh ayatnya, apakah nama pondok ini? Apa merupakan kata tanya? Dan tanda soal adalah tanda tanya. Jadi sekiranya murid melihat ayat ini, di mana ayatnya dimulakan dengan kata tanya dan diakhiri dengan tanda tanya, ianya merupakan ayat tanya. Untuk lebih memahamkan murid-murid, mari kita buka buku teks halaman 69. Baiklah murid-murid, mari kita baca bersama-sama. Beringat sentiasa. Apakah nama pondok ini? Siapakah yang bertugas di sini? Bilakah pengawal keselamatan bertugas? Di manakah letaknya pondok pengawal keselamatan? Sebelum kita teruskan pembacaan kita, mari kita lakukan sedikit ulang kaji. Kata tanya apa kita gunakan untuk menanyakan tentang benda. Kata tanya siapa kita gunakan untuk menanyakan tentang individu ataupun nama seseorang. Kata tanya bila kita gunakan untuk menyoalkan tentang masa dan juga waktu. Akhir sekali, mana kita gunakan untuk menanyakan tentang tempat. Cikgu harap murid-murid telah faham apa itu kata tanya dan fungsi bagi setiap kata tanya. Jadi, untuk latihan yang seterusnya ini, murid-murid perlu membina ayat berdasarkan keterangan dan menggunakan kata tanya yang telah diberi. Kita lihat gambar yang pertama. Kata tanya yang diberi ialah siapa. Keterangannya ialah Cikgu Daniel sedang menasihati murid-murid. Jadi, murid-murid semua kena membina ayat berdasarkan kepada kata tanya yang telah diberi dan kaitkan dengan keterangan yang telah disediakan. Baik, gambar yang kedua, kata tanyanya ialah mana. Keterangannya, murid-murid dilarang bermain di atas tangga. Gambar yang ketiga, ini gambar stor tukang kebun. Kata tanya yang diberi ialah apa. Akhir sekali, gambar yang keempat, kata tanya yang diberi ialah bila dan keterangannya ialah murid-murid membeli makanan pada waktu rehat. Jadi, dapatkah murid-murid membina ayat tersebut? Murid-murid cuba dahulu dan kita akan bincangkan selepas ini. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Kata tanya siapa? Keterangan Cikgu Daniel sedang menasihati murid-murid. Jadi soalannya adalah siapakah yang sedang menasihati murid-murid? Baik, yang kedua, kata tanya mana?
Keterangan murid-murid dilarang bermain di atas tangga. Jadi soalan yang boleh dibina ialah di manakah murid-murid dilarang bermain? Sekarang kita lihat pula jawapan bagi gambar ketiga dan keempat. Gambar ketiga, kata tanya apa? Keterangan ini gambar stor tukang kebun. Baik, soalan yang boleh dibina ialah apakah gambar ini? Baik, gambar yang keempat, kata tanya bila. Keterangan murid-murid membeli makanan pada waktu rehat. Jadi soalan yang sesuai menggunakan kata tanya bila ialah bilakah murid-murid membeli makanan? Wah, bagus murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua telah faham dengan apa yang kita pelajari pada hari ini. Baiklah, sehingga kita bertemu dalam kelas yang berikutnya. Jaga diri selalu.